Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kita tahu surah An-Nahlu. An-Nahlu maknanya cerita lebah. Ini pun kejadian alam juga, di antaranya alam hayawan. Itu Allah Ta'ala jadikan lebah. Lebah ini diceritakan jenis binatang yang hidup secara berkumpulan, hidupnya di hutan, dan dia makan makanannya daripada bunga-bungaan, sedut daripada bunga, daripada madu, dan dia mengisi perutnya adalah dengan madu, dan dia keluar dia punya najisnya adalah madu. Itulah dikenakan madu lebah. Manusia duk makan madu lebah tu kalau betul, itu makan taik lebah. Tapi taik lebah ini, madu lebah ini menjadi ubat, disebut dalam Quran, yang dapat mengubati segala penyakit karena dia daripada benda yang baik. Tapi madu lebah yang ada sekarang ini sukar nak cari madu lebah yang betul. Banyak manusia penipu, campur dengan gula merah dan sebagainya, yang menyebabkan tidak ada khasiat. Tapi yang asal mulanya madu lebah itu membawa pada khasiat untuk manfaat pada diri manusia yang boleh menghilangkan berbagai penyakit. Inilah ceritanya dalam surah An-Nahlu, yang sebutnya sikit saja. Setelah itu dalam surah An-Nahlu ini Allah mencerita juga mengenai, Allah menerangkan tentang ilmu kosmologi, kejadian alam secara khusus tentang alam manusia. Kalau dalam surah Al-Hijr itu tentang kejadian Adam, dalam surah An-Nahlu ini tentang usul asal kejadian Bani Adam, yaitu keturunan anaknya manusia itu sehingga sekarang adalah daripada air mani, nutfah itu disebut. Dan banyak dalam surah Al-Quran ini hubung kait menceritakan tentang kejadian alam. Tapi dalam surah An-Nahlu ini adalah cara lebih lengkap. Manusia dijadikan kejadian daripada nutfah, hubungan antara suami istri yang menyebabkan dalam istilah perubatan dikatakan zygote. Daripada zygote itu dia bentuk benih, yang pertemuan benih antara lelaki pun jantan betina, dan membentuk benih itu pula ke arah kepada apa dikatakan alaqah, iaitu jadiannya embrio, iaitu darah yang melekat pada rahim ibu, disebut dalam surah Al-Quran. Kemudian manusia, kejadian itu berubah kepada menjadi mudghah ke daging ataupun istilah fetus. Daripada daging itu dipalut daging itu dengan tulang belulang dan menjadi satu anggota anatomi manusia lengkap. Kemudian daripada sekian banyak sel dan tisu ada berbentuk anggota manusia dalaman dan luaran. Seperti seorang bayi yang sempurna, kemudian Allah Ta'ala meniupkan roh. Itu pun disebut dalam Quran. Mana ini kesempurnaan kejadian manusia. Jadi kejadian manusia ini disebut dalam surah An-Nahlu. Dan apa yang disebut dalam Quran 14 abad yang lampau adalah tidak menyalahi dengan kajian ilmiah dan saintifik, ini ilmu perubatan yang ada, yang penemuannya pada abadnya yang ke-19 melalui mikroskop untuk yang buat penyelidikan. Ini menunjukkan kebenarannya. Apa yang disebut Al-Quran itu adalah dapat dibuat kajian, penyelidikan secara ilmiah oleh manusia. Dan itulah yang dikatakan falsafah sains Al-Quran dalam bidang ilmu biologi, tentang khususnya tentang kejadian manusia, embrio manusia. Ini disebut dalam surah ini dan juga surah-surah lain sebagai manusia itu akan mengenang tentang hakikat kejadiannya. Di sini timbul ilmu sains Islam. Dia berbeza dengan, walaupun sama penyelidikan di antara sains Islam dengan sains moden, tapi cara kepahamannya tentang sains itu tidak sama. Ilmu sains Islam, kajian penyelidikan untuk menyatakan tentang kebesarannya Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan manusia
daripada air mani yang dikatakan fetus, yang mengadakan mani yang dikatakan zygote itu, kemudian dengan kuasa Allah melalui alam secara tabiinya, kemudian Allah meniupkan perintah dan malaikat untuk meniupkan roh, ini menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, dan manusia itu boleh hidup. Ini mengikut pandangan Islam. Pandangan barat, dia hanya kajian sains tentang kejadian manusia itu hanya percaya dengan cara tabii manusia ataupun haiwan itu hidup adalah mengikut tabii tanpa ada kuasa Tuhan. Ini menunjukkan sains barat adalah sains hanya semata-mata tabii, apa yang disebutkan sign of science, kajian sains sahaja. Sedangkan dalam kajian Islam yang boleh disebutkan istilah sign of science and sign of divine sign, yang selalu saya sebut dalam penulisan saya. Mana sains dengan kajian sains tidak menyalahi dengan sains. Samping itu adalah pembelajaran tentang sains itu, kejadian manusia itu adalah sebenarnya untuk menyatakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan juga manusia yang lahir ke dunia ini ada peranan, tanggung jawabnya. Wa ja'alakum khalaifa fil ardh. Allah jadikan kamu adalah menjadi khalifah di bumi. Khalifah Allah di bumi ini adalah terdiri daripada orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah mengangkatkan beberapa darajat tentang kehidupan mereka di dunia. Itu disebut dalam Al-Quran. Dan juga menjadi satu tanggung jawab kepada manusia, baik dulu maupun sekarang. Manusia yang dulu adalah terdiri pada para nabi dan rasul, Allah menjadi khalifah Allah. Allah yang melantikkan secara langsung. Mana khalifah Allah di kalangan manusia yang ada sekarang ini, selain daripada nabi rasul, mereka ada di Allah menjadikan, sudah mempenamakan mereka adalah khalifah. Samping itu mereka adalah mempunyai kelayakan untuk dilantik, dicalon menjadi khalifah, menjadi pemimpin dalam konteks semua peringkat, daripada atasan menjadi dalam istilahnya PM, Perdana Menteri, menteri-menteri, wakil-wakil rakyat, dan setiap orang ada jabatan, kedudukan, itu merupakan tanggung jawab khalifah. Dalam paling bawahnya sekali adalah menjadi ketua rumah tangga suami, termasuk juga istri, dia juga ada tanggung jawab, dan juga dikatakan JKKK. Ini pun adalah peranan tanggung jawab. Tapi nak dapat jawatan JKK ini dilantik oleh manusia. Tapi kerjanya memang adalah ditentu oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia itu adalah menjadi pemegang amanah Allah Subhanahu wa taala untuk tujuannya untuk memakmurkan dunia ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.